Yang mana Ustaz? Sini di Reza Akhbar Abu Bakar. Iya. Pertama nyampe di sini. Iya. Setelah itu kan sempat sholat di situ. Sholat itu. Iya. Kan pas ini dibimbingin. Ah, Pakistan dia. Habibika khairil khalqi kullihi maula. Ini nana indah bi'rin di samping semua sumur bersama bi'rin azab. Ya betul. Samping semua sumur azab. Wajah kau bi'rin azab, bi'rin sumur azab terletak di sebelah barat Masjid Quba. Di sekitar komplek perumahan Bani Amr bin Aus dari suku Aus. Disebutkan dalam kitab-kitab sejarah di antaranya Wafa'ul Wafa. Matak fi masah. Lain ni. Amel. Intaayashna bihub. Lau tadiqil aw. Naskur kulla qul. Kulli hadil ar. Matak fi masah. Lau na'ish bila samahat Inta ayashna bihub Lau tadirtul ar Naskun kulla qul At-tahiyyat Wa b-salam Zainul bin Yahtiram Tahiyya Alam Hada wa Selamat
Maulah.